Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum guys. Lama tak jumpa. Kebetulan Laravel 8 sebenarnya dah lama keluar stable version. So hari ini baru berkesempatan untuk kita lihat macam mana nak install Laravel Project 8 dalam persekitaran Laragon. Okay. So oleh kerana Laravel 8 ni dia compatible dengan PHP version 7.3. Jadinya kita kena upgrade PHP dalam Laragon sebab PHP dalam Laragon yang default dia adalah dia provide 7.2 something lah. Jadinya macam mana kita nak upgrade Laragon kepada PHP version 7.3? Sebab Laragon version 4 sekarang ni dia secara defaultnya hanya menyediakan PHP 7.2. Jadi kita kena manually update. Kita kena update manual PHP kepada version 7.3. So sekarang ni atas 7.3. Sekarang ni PHP berada pada versi 7.4. Jadi kita guna je lah terus 7.4. Okay, so boleh download versi PHP yang terbaru 7.4 stable di sini. Ini adalah versi PHP terbaru. Saya punya menggunakan Windows 64-bit. Jadi saya akan ambil yang 64-bit Windows versi 7.4, versi PHP 7.4. Saya akan download di sini. So selepas saya download, kita akan upgrade PHP version 7.4 di dalam Laragon/bin/php. Dia berada pada Laragon/bin/php. So PHP 7.4 yang kita baru download itu akan kita copy zip file dia di dalam Laragon bin/php. So saya punya Laragon saya letak di dalam D. Kalau tuan-puan mungkin menggunakan C drive. Okay, kalau gunakan C drive, so pastikan cari folder Laragon /bin/php. So pada asalnya yang default dia adalah PHP 7.2.19. Sekarang ni kita akan pindahkan zip file masuk ke dalam Laragon/bin/php dan kemudian kita akan extract dia untuk dapatkan folder macam ni lah. Dan kemudiannya dalam Laragon nanti kita akan tukar PHP version kepada 7. Okay, kita ada dua option di sini. 7.2 yang lama dan 7.4 yang baru kita copy zip file dia. Dan kita akan buatlah Laragon menggunakan menu Quick App Laravel. Okay. Dan kita akan dapati dia akan download versi Laravel 8. Okay, itu antara keperluan yang kita perlukan untuk kita upgrade Laravel 8. Jadi kita perlu upgrade juga PHP 7.3 ataupun 7.4. Dan seterusnya nanti saya akan tunjukkan. Okey. Kita akan lihat macam mana kita akan gunakan Laragon. Okey, ini adalah Laragon kita. Okay, ini adalah Laragon kita. Pada asalnya Laragon kita ni adalah versi 7.2. Okey, pada asalnya Laragon kita adalah versi 7.2. Laragon versi 4 dan PHP ni pada asalnya 7.2. Sekiranya kita masih menggunakan versi PHP 7.2, apa yang berlaku adalah bila kita download Laravel project, dia akan masih download Laravel 7.12 tak silap. Okey, dia akan yang penting dia akan download Laravel project versi 7. So kalau katakan kita nak dapatkan Laravel versi 8, kita kena pastikan PHP version kita dalam Laragon ni adalah 7.3 ataupun 7.4. Sebab Laravel 8 dia compatible dengan PHP 7.3 ke atas. Jadi saya ambil je lah yang terkini 7.4. Okey, so nak download kat mana?
Nak download kat mana? Dalam php.net, okey, kita boleh dapatkan windows.php.net. Okey, kita pergi pada windows.php.net. Then kita akan dapat satu okey, ini adalah Windows punya distribution. Windows punya distribution. So kita ada 7.3, 7.2, 7.4. So, ini adalah 7.4. Okey, kita berada dalam windows.php.net/downloads/releases. Yang ni. Zoom kejap. So di sini. Okey, di sini. Then kita akan download yang ini. Mana tadi? 64. Sebab saya punya Windows adalah 64 bit, saya kena download yang 64 lah. Kalau korang punya Windows 32 bit, download lah X86. Ini adalah 32 bit. So, saya punya 64. So download yang ni, klik download zip dia. Okey, download zip dia. Download di sini. Okey, dan selepas kita download, download sekejap ya. So selepas kita download, okey, ni kita akan dapat zip file dia. Okey, zip file dia. Apa ni? Sekejap ya, tak perlu extract dulu. Tapi yang penting adalah kita locate kat mana zip file dia. Locate, okey, show folder. So yang ini zip file dia ni, kita akan copy dia, masuk ke dalam. Saya punya Laragon ada dalam D Laragon. Mana Laragon? Okey, Laragon. Saya punya Laragon dalam D Laragon. Pergi ke bin, pergi ke PHP. Okey, dan letak di sini. Paste dia di sini. Okey, paste di sini. Yang ni saya dah install sebelum ni, saya delete dulu. Okey, paste di sini. Zip file yang kita download, paste di dalam Laragon bin PHP. Laragon/bin/php. Dan right click zip file ini, zip file ini. Kalau tak ada WinRAR, install lah WinRAR dulu. Saya akan extract terus ke dalam PHP folder ini. So dia akan extract dan hasilkan satu folder PHP 7.4. PHP 7.4. Yang ni. Okey, PHP 7.4. Okey. Then kita kembali kepada Laragon. Okey, kita kembali kepada Laragon. Kita zoom kejap Zoom kejap. Selepas kita extract PHP zip file, saya cadangkan kita stop dulu. Pergi ke menu. So perhatikan yang asalnya adalah 7.2. Kemudian kita pergi kepada PHP option. Di sini kita nampak ada satu lagi versi PHP yang baru kita download tadi dan kita extract. Okay, dan sekarang dia berubah kepada 7.4. Kita on balik, start all, dan dapatkan dia punya server, web server dan MySQL running. Dan kemudian kita akan start balik menu mana tadi, quick app, dan create satu Laravel project. So bila kita create satu Laravel project daripada Laragon, letak nama dia, contohnya Lara 8. Okey, klik OK, dan kita akan dapati dia akan download versi 8. Versi 8. Ini versi 8. Laravel version 8. Okey, Laravel version 8. So di sini kita akan ambil masa sikit lah. Okey, akan ambil masa sikit. Dia akan download Laravel versi 8. Okey, selesai download satu projek Laravel baru. Dan pastikan bila nampak ni kan, dia keluar macam ni.
Okey. Nampak? Klik yes. Ini adalah untuk run kita punya virtual host. Dan masa first time saya install Laravel 8 ni, dia suruh saya update Composer. So boleh update Composer kalau ada satu error message mengatakan suruh update Composer kepada version 2. So boleh run Composer self dash update. Kalau keluar warning tu lah, ada satu line merah. Okey, saya dah already install sebelum ni. So kalau keluar line merah mengatakan Composer perlu diupdate kepada version 8, version 2. So run saja Composer self update. So ini adalah antara yang saya dapat masa first time pertama kali install Laravel 8. Dia minta saya update Composer kepada version 2. Jadi just type dalam command prompt Composer self update. So yang tu perlu buat sekali saja. Dan kalau kita perhatikan, kita dah siapkan satu Laravel project dan dia bagi satu ni adalah kita punya test server. Dan kita pergi ke browser kita. Okey. Kalau ada apa-apa issue, restart kita punya Laragon server dan kita akan dapat sebeginilah. Okey, interface sebegini untuk Laravel 8. Ni untuk Laravel 8. Jadi seterusnya saya nak tunjuk macam mana buat scaffolding. Scaffolding ataupun kita nak buat login logout. Okey, login logout. Untuk version 8 sedikit perubahan daripada version 7 adalah ni case tadilah Composer dia suruh update. Just run Composer self update. Composer self update. Ada dalam slide, nanti saya akan share. Lepas tu kita akan dapat macam ini interface Laravel 8 yang baru. Dan kemudian untuk create kita punya login, logout ataupun authentication scaffolding, kita akan implement Jetstream. Jetstream ni adalah satu contoh CSS yang dia ubah suai daripada Tailwind CSS. Dia macam lebih kurang macam Bootstrap lah. Tapi option yang dibagi kat sini adalah Laravel Jetstream. Mungkin kita akan terpaksa upgrade knowledge kita kepada Jetstream CSS ataupun Tailwind CSS. Saya mungkin kemudian nanti kita akan lihat macam mana nak include Bootstrap, since ramai yang gunakan Bootstrap, suka gunakan Bootstrap. So nanti kita lihat macam mana nak incorporate Bootstrap juga. Tapi sekarang ni kita gunakan saja apa yang dia provide. Kita akan run Composer require Laravel. Composer require Laravel. Dalam folder yang sama dengan projek kita tadi, kita run Composer require Laravel /Jetstream. Okay, so kalau kita lihat kat sini, bila kita run Composer require, dia adalah sebenarnya satu plugin ataupun satu komponen baru. Dia bukannya minor, dia adalah agak besar juga dia punya plugin di sini, sebab dia gunakan Composer require. So ini adalah macam kita download satu plugin luar lah. So dia dipisahkan daripada main komponen Laravel. Tapi tak apa, kita try dulu, tengok macam mana dia buat kerja. Dan kalau dalam documentation tu dia ada 3 line. Satu adalah kita install Livewire, satu lagi kita install Inertia. Kesilapan saya masa install first time, saya install juga Livewire dan juga Inertia. Jadi dia akan ada problem. So end up rupanya perlu install satu sahaja, pilih satu sahaja, sama ada Livewire ataupun Inertia. So nak tahu apa beza Livewire dengan Inertia, korang Google lah. Okay, so kita akan buat PHP Artisan
Jetstream. Install Livewire. Okey, dah install Livewire. Kemudian so ini adalah kompartmen yang mana dia akan install scaffolding. So login, logout, reset, semua tu kita akan lihat di sinilah. Please execute to build asset. Okey, kita run je lah npm install dan npm run dev. Ni dia dah minta npm install, run juga npm run dev. So tambah sikit. Okey, di sini kita akan install juga npm run dev. npm install npm run dev. Okey. Okey, dah siap. npm install npm run dev. Okey, dah siap, dia dah build up asset. Then apa yang kita perlu buat seterusnya adalah kita lihat kita punya kod Laravel project supaya kita boleh tukar pada bahagian env. Okey, kita tukar pada bahagian env. So kita gunakan Visual Studio Code ataupun Sublime Text. Okey, so pastikan kita buka pada folder tadi dalam mana? Open folder. Saya letak dalam Lara. Okey, dalam D Laragon www Lara 7, select folder. Then kita cari kita punya mana tadi? env. Oh, tak ada. Okey, env. So env kat sini. Bila kita create Laragon ataupun Laravel project baru daripada Laragon, ini akan sama nama dengan nama project yang kita define tadi, Lara 8 contohnya. Then password saya ABCD1234. Ini yang default dalam database. Kalau ini tak ada password, korang tak tukar password setting dalam Laragon, dalam SQL, so be it. Okay, yang pastikan tukar dia punya database name dan password dia lah. Root kalau ada keperluan tukarlah, kalau tak ada keperluan tak perlu. So dia dalam env. Okay, so macam biasa bila kita create satu Laravel project, dia tidak ada database ataupun table scheme dia. Semuanya ada dalam migration. So kita lihat dalam migration ni bila kita run tadi tu Jetstream, kita run Livewire, by default dia akan create juga database table. Okay, contohnya table user. So ini adalah table user scheme. Oh, dia dah letak kat sini profile photo path. Okay, nice. Kita ada email. Kita ada table users. So by right table users ni tak wujud lagi. Kita lihat database kita. Dalam database tu dah ready. Okay, database dah ready. Database kita dah ready. Cuma sekarang ni kita tak ada lagi table dalam. Okay, dia kosong, empty. Okay, dia kosong saja. So, bila kita create satu projek baru, dia akan tolong juga buatkan satu database baru. Tetapi tiada data. Kenapa? Sebab dalam migration ini, ni, dia dah siapkan dia punya database scheme. Tapi kita kena migrate dulu, run migrate. Okay, ni kita kena run migrate. Tapi saya lihat kejap dalam app ni orang kata ada satu model. Okay, ini adalah model. Ini tak ada keperluan, dia dah buatkan user model yang mana kita boleh buat fillable name, email, password. Okay, setakat ni name, email, password. Yang foto tadi tu dia tak assign lagi. Okay. Okay.
So ini adalah user.php model yang dia dah tolong buatkan. Okay, masa proses tadi bila kita install Jetstream dengan Livewire, dan kat sini kita ada table scheme dah dalam migrations folder. Dalam migrations folder kita dah ada apa namanya ni, database table scheme untuk user. So sekarang ni ini yang kita perlu migrate masuk ke dalam database. Jadi nak run migrate adalah php artisan migrate. So ada beberapa tambahan lah. Sebelum ni kita ada personal access token. Sebelum ni tak ada ni. Sessions tak ada. Password dia dah ada lah. Factor two factor column. Okay, two factor ni pun belum ada sebelum ni. So dalam 8 ni dah sediakan dia punya table. Kemudian kita explore. Okay, so sekarang ini kita dah run migrate. Bila kita run migrate, apa yang berlaku adalah dia akan fill up table. Sorry, kita tekan refresh. Dia akan fill up create table dan fill up dia punya row lah. Dia tak ada content sebenarnya. Mana ni? Data. Okay, data dia kosong. So dia tak ada content. Nanti bila kita register satu user, dia akan appear kat sini. Ini berlaku selepas kita buat migration php artisan migrate. Then bila kita lihat kembali kepada kita punya Laravel project, kita refresh dia, dan kita akan dapat satu login dan register. So kita register lah satu pengguna baru, Cheryl. Contoh dia, password dia ABCD1234, ABCD1234, dan klik register. Dan kita perhatikan bila kita masuk ke dashboard dia ni, dia gunakan Laravel Jetstream punya logo. Okay, so macam kat sini kita boleh tengok macam nak buat authentication, lihat Laracast dan Tailwind. Tailwind adalah build with Tailwind. So kat sini dia mengatakan bahawa Laravel Jetstream is built with Tailwind, amazing blah blah blah, CSS framework lah. Okay, so framework kita adalah CSS framework kita adalah Tailwind. Dulu default ada Bootstrap kan. Ni adalah Tailwind. Tak apa. So nanti kita akan explore lagi. Okay, so setakat tu saja yang saya boleh share setakat ni. InsyaAllah nanti kita akan tambahkan satu modul baru. Kita akan deal dengan models folder. Nampak menarik. Ya, interface dia nampak menarik lah. Nampak menarik. Kat sini ada profile. Okay. Kita dah boleh lihat profile. Dah kita boleh update password dalam profile. Okay. Macam-macam dah ada dalam profile. Okay. Dan kita boleh log out. Okay. Terima kasih banyak. Assalamualaikum. Bye-bye.